kita buat dengan orang kita, benda yang kita nak, abang rasa boleh sebab tak? Eh boleh, ada cara je lah. Boleh tapi ada cara je lah. Itu benda tu take time. Maksudnya kita kena kekalkan benda kita, personal brand tu. Betul. I always have friends yang macam, they have their own identity. But they don't tahu identity, if they bring their own identity. Contoh, macam mana nak cakap, benda high conceptual. Contoh macam Attack. Attack is very conceptual kind of person. Dia orang every single benda yang dia buat tu ada sebab dia, ada reason dia. Tapi for his own reasoning, yang what he believes is right, what he believes he can sell, tak semua orang boleh beli idea tu. So it's his, again it goes back to him. Macam dia yang kena menjual, macam mana dia jual benda lah tu. Sama kan kalau kau ada style kau nak buat BTP apa semua kan, orang maybe tak kenal cara kau, tapi kau tahu cara kau tu boleh. But it's your purpose to educate people, macam mana nak bagi orang faham, nak macam mana bagi orang macam basically relate dengan kau boleh lah. Ah, itu je. Itu heavy sangat tak? Okey kan? Dia kan? Dia padu. Ha, dia aku rasa ni semua sebab experience aku. Ya, macam aku jumpa kau try out few stuff semua kan. And then aku, kalau kau perasan, I like to use the word experiment. Sebab aku, first aku belajar pasal After Effects, orang cakap After Effects ni macam it's a software of experimenting. Once kau masuk After Effects ni, so kau kena experiment. There's no one way to get one thing. There's a lot of ways. So tak ada cara betul, tak ada salah-salah. And I take that as life near principle juga. Luey Motion Lab, experiment with my work. Motion scientist, we're all scientists, we play with stuff apa semua kan. Benda tu abang rasa dengan umur abang rasa terlambat ke? Ataupun masih macam tak kisahlah, bukan terlambat. Terlambat. Sebab so, ada certain orang, betul, dia akan meletakkan, okay, umur ni aku nenek, umur ni aku nenek. Yeah. Abang sokong tak benda tu ataupun macam, sebenarnya umur tu tak penting. Yang penting as long as you keep learning and keep searching, searching, you can go forward. I think it's cari masing-masing lah pun. For me, it's kind of both. In a way, macam kau kena ada a guideline, kau kena ada basic, kau kena ada foundation. Macam, yes, kau ada target kau. But again, once you meet your target, doesn't mean that you achieve everything. For me, that's the start of everything. Power. Kena repeat boleh lah. Kena repeat boleh lah. It's not the destination, but it's the process. Faham tak? Yes. So, basically, bila kau sampai satu benda tu, aku rasa it's not just about kau dah sampai apa yang kau nak. Basically, again, it could be the start of everything. Age is just a number, yes. Again, kau pun tak tahu kau hidup berapa lama pun semua. There's always a target lah. So, asalkan kau pasang niat kau, kau rasa whatever kau nak get throughout the your whole journey tu, akan dapat juga nanti kan. It's just how you gonna get through it. And dapat ke tak tu lain cerita. Aku rasa bila kau terdapat, kau dapat satu juga. Betul. Even if you fail, you learn. Yes. But you gain trust in yourself. You gain, you know, the strength dan macam, I can do better. So, there's no terms of losing sangat lah.